gosip. Kita gosip sebelah-sebelah, bukan belakang-belakang. Gosip depan. Ni video yang Mami boleh. Oh my god. Semua dapat. Dapat apa? Dapatlah masuk. Masuk. Ha, ni. Gosip. Hey! Antu Mak Lima balik kampung. Mak Ani Mak Lima dia. Ani Mak Lima dia. Dah tinggal kat flat. Hai Bada. Hai. Eh? Ni mate lupa. Eh, ni jam sini. Ah, gosip. Ni majlis siapa ni? Ni majlis cukur rambut. Cukur rambut. Siapa? Cukur jambul bintang Kejora. Anak kepada? Anak kepada. Mokzani. Eh? Apa nama dia? Mokzani. Mokzani. Depannya Mok eh? Apa Boboy? Aka. Ewa. Nabi dia. Ewa. Buka silap. Ewa. Tak silap. Ding dong. Haa, okey. Sri Kandi mengejar panglima. Ding dong. Yeah. Ding dong. Eh, evident kuat. Eh, tu nama dia silat celuk. Haa, silat celuk. Pak, kalau tak nak terus ni. Ni siapa? Mat, CD apa kau dah beli? Malam. Haa, apa CD ada? Empat. Jangan lupa tak pasal ni. Oh, dia buka lagi dalam ni. Evident. Itu kan okey. Ini tak boleh lah. Hantu Mak Lima, hantu Kak Lima balik rumah. Ah, ni hantu dia. Hantu Kak Lima balik rumah. Lagi apa? Damping malam. Ah, mari, RM5. Cik Malam. RM5. Malam pergi Johor. Ah, ni orang pergi Johor. Evident. Itu cerita Nanti Malam. Cik Malam ada? Cik Malam ada. Cik Malam ni. Cerita baru dia. Lu kepo lah lu.